So, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anda telah melihat meja ini? Adakah anda tahu fungsi meja ini? Jadi saya terangkan. Pada meja ini terdapat beberapa part yang telah diasingkan. Ini satu, dua, tiga, dan terdapat part yang tidak siap. Itu di sini. 4, 5, 6. Part yang pertama di sini. Ini ialah tabung gas, di mana ini untuk meletakkan gas dalam ni, gas ini yang bersaiz kecil. Yang kedua ialah part ni. Ini untuk kita meletakkan mesin welding. Ini pula untuk meletakkan blender yang boleh tarik keluar. Sekadar itu saja pembentangan saya pada hari ini. Saya mohon maaf kerana meja ini tidak begitu siap dengan sempurna. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.